Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera dan salam anak muda sekalian. Okey, so hari ni aku nak ajar pada korang macam mana, berapa banyak deposit yang korang perlu untuk beli rumah sub-sales, rumah second hand lah. Ataupun berapa juga duit yang korang perlu sediakan untuk korang beli rumah new development. Dua-dua tu berbeza. Okey, so pastikan korang tengok video ni sampai habis. Okay guys, so hari ni aku akan tunjukkan pada korang benda yang mungkin korang terlepas pandang bila korang nak mula beli rumah tau. Kadang-kadang ada orang call aku cakap dia nak beli rumah. Lepas tu dia main macam ada tak rumah dekat sekian-sekian tempat tanpa get ready pasal booking dan deposit. Bila kita dah bawa dan tunjuk pada dia, dia akan terkejut. Bukankah kalau nak beli rumah ni booking 1,000 atau 2,000 saja? Aku biasa terkena lah last time. Tapi this time around aku akan make sure aku tanya dia betul-betul sama ada dia dah ready atau tidak nak beli rumah. Okay, aku nak tunjuk pada korang benda yang korang mungkin terlepas pandang. Let's say lah harga rumah 100,000. Okay, 100,000. Korang nampak 100,000. Okay, so kebiasaannya bank akan bagi loan based on 90%. 90% based off 100,000 harga rumah. Okay, so bersamaan dengan 90,000. So bank akan bagi loan based on this je. Okay, balance ni, deposit ni, you akan kena sediakan cash. Cash sebagai deposit. Okay. So benda ni yang orang kadang-kadang kena sediakan sampai 10,000, banyaknya. Kadang-kadang dia orang tak ready tau. Kadang-kadang kalau nak booking untuk kereta ataupun booking kereta pun orang biasanya beli kereta pun banyak kereta baru tau. Dia orang tak beli kereta second hand. Kalau kau perasan beli kereta second hand, korang kena ada deposit at least 10%. Tu yang aku faham lah sebab aku last time beli kereta second hand dia ada. Tapi kalau korang nak beli sub-sale, macam ni lah. Kira kalau beli rumah yang siap, yang dah ada orang nak jual, ni dipanggil sub-sales. Okay, so kadang-kadang orang tersalah faham dengan new development. Okay, kalau sub-sale yang ni dipakai asas dia lah, cara dia korang kena pakai 90% dan 10%. 10% ni korang kena keluarkan dan sediakan. Kalau new development, kadang-kadang ada certain development pun dia perlu korang keluarkan 10% sebagai booking, sebagai deposit. Balance 90% ni baru bank bagi loan. Okay, cuma kadang-kadang ialah ada 10% rebate. Okay, lepas tu ada cashback lagi, kadang-kadang cashback 30,000 lah, 20,000 lah, cashback 20,000 lah. Contoh lah, ni just contoh. Lepas tu nanti ada free MOT, SPA, legal fee, SPA, legal fee, yang macam-macam. So macam-macam free package dia. Sebab kadang-kadang tu korang kena faham, sebenarnya apa yang korang buat tu 10% rebate ni kadang-kadang based on korang punya loan juga. So loan korang tu, let's say kalau 90%, this amount yang kadang-kadang kena apa dia panggil, interest 4-5%, mau dekat 3,500 ke 4,500 juga ni, 3,500 ke 4,500 dia punya interest. Okay, tu kalau rumah 100,000. Kalau rumah 300,000, 400,000, kalilah 4, dah berapa dah, 10,000, 15,000 ada ni, dapat ni. Okay, so yang ni yang korang kena faham. Okay, lagi satu benda yang mungkin korang terlepas pandang, selain daripada korang perlu sediakan at least lah, kalau nak beli rumah sub-sale, 10,000 kan, korang kena readykan at least 3-5% lagi balance untuk SPA dan stamp duty. Okay, loan agreement dan stamp duty juga. So ada 4 benda sebenarnya. Ini pun stamp duty. Okay, so SPA, sales and purchase agreement ataupun perjanjian jual beli, dia ada stamping dia. Okay, loan agreement korang pun ada stamp duty dia. Okay, so ada 4 benda yang korang kena prepare kat sini. So yang tu saja, lawyer fee apa benda semua pun dah lebih kurang 3-15%. Campur dengan this 10%, so korang kena ada at least 10,000 hingga 15,000 untuk beli rumah 100,000. So hopefully korang faham lah. Lepas ni kalau korang nak beli,
Kalau untuk anak muda, maybe lah sesuai lagi beli new development kan, sebab booking kadang-kadang RM1,000-RM2,000. Okay, kalau korang suka juga rumah subsea, rumah yang dah siap, dah sedia ada, pastikan korang dah prepare. Okay, duit, cash sebanyak ni lah, deposit sebanyak ni. Okay, so itu saja, hopefully membantu korang.